Dan nak dekat patah sangat. Okey. Ada. Siapa menang sekarang? Padam. Dah. Okey. Siapa yang kalah? Kena denda. Dia jadi enam lah. Okey. Jom kat alam. Denda ni. Baru tahu nak denda. Cuma denda suruh patahkan gigi. Ya. Yeah. Jangan eh. Nak patahkan lama lagi. Dari jam 4 tu patah. Denda. Basuh pink, basuh mangkuk ni. Ini cara-cara untuk basuh mangkuk. Tengah basuh pinggan. Bibit saya ni bising sikit eh. Sorry. Mana-mana kat tepi ni. Okay. Sabun kita orang guna tu sabun light. Betul-betul. Tengok. Tengok. Dah bersih gila dia, Abang Jam. Dah. Okey, basuh. Basuh mulut kau. Bercomot-comot. Tambahkan kacang gula. Basuh pinggan. Jadi. Dah. Okay, dah. Kalau aku nak makan sushi, tak nak. Adik takkan? Tak nak. Makan cepat. Tak nak lah, Badam. Denda tu kejam sangat. Tak. Eh, mana chopstick lagi? Cepat. Tak nak nak tomato. Cepat dicampur sos tomato. Tak nak nak sos tomato. Cepatlah. Tak boleh. Dah cepat tu. Zam-zam aku bawa daripada adik. Cari. Tengok dia. Tak munggah. Kena minum air zam-zam ni. Kena selawat dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli Allahumma salli. Tolonglah ya Allah, tolonglah jangan pedas ya Allah, ya Allah, ya Allah, tolong. So sekali je, mana-mana. Cepat, sini sikit. Allah. Okay. Nganga. So sekali je. Kau makan mi ramen pun. Bantik. Ni ramen aku kena makan. Okey. Makan dulu. Cepatlah nanti video lambat. Okey. Macam mana rasa dia macam kena rasa sos cili?
biasa. Dia tak pernah makan sauce cili. Sepedas. Jangan lupa subscribe dan like. Bye.